Assalamualaikum everyone. Hari ini kami akan install pintu on Metod kitchen cabinet frame dari IKEA. Ada banyak jenis design yang korang boleh pilih. Kita orang go for series Lerhyttan. Untuk semua pintu-pintu yang design untuk Metod ni, cara pasang pintu dia semua sama. So boleh follow this guide. First, readykan pintu, buka the packaging dan boleh tinggal je pintu tu atas terkotak. Kalau korang nak angkat keluar, make sure lapiklah dengan rug ke kain ke so that tak calar later on bila nak pasang the hinges. Kami nak senang, so tinggal je dalam kotak macam ni. Keluarkan hinges. Hinges ni datang dengan 4 komponen ni. 2 untuk install dekat pintu dan lagi 2 kena install dekat frame kitchen cabinet tu. IKEA punya hinges brand Bloom. Brand ni sangat reputable in the kitchen industry. Kita orang pakai yang 110 degree sahaja since tak letak any drawers dekat dalam cabinet frames ni. Kalau korang nak install drawers dalam the frame, kena go for 153 degree punya hinges. Kalau tak boleh nak slide out drawers tu nanti. Hinges ni dah memang ada built-in soft closing punya feature. Dekat pintu kitchen cabinet ini akan ada lubang-lubang ni. Lubang ini akan house this part of the hinge yang besar ni. Basically, just line up 3 lubang tu dengan the tabs yang dekat the hinges tu dan push down sampai habis. Kalau korang kuat, boleh snap close part ni by hand je. This time around, Aizat tolong demo kalau nak buat by hand. Tapi macam saya, tak sekuat Aizat, jadi saya pakai rubber mallet. Tap sikit-sikit sampai dia terkatup sendiri. Make sure tangan dan jari-jari not in the way. Sakit kalau tersepit, kita orang dah banyak kali kena. Sebab saya pakai rubber mallet tu, boleh je buat banyak-banyak macam ni sendiri. Sambil saya settlekan this part of the installation, Aizat dah buat the other part of the installation pula. This is the other part. Dengan part kecil hinge ni, yang ni kena pasang dalam the cabinet frame. Cari arrow dekat atas part ni dan pastikan arrow tu is pointing ke alik depan the cabinet. Ni pun dia boleh slot in macam tu je. Kalau susah, boleh pakai rubber mallet juga untuk tolak dia masuk into place. This ones biasa akan pasang dekat dalam lubang paling atas dan lubang paling bawah yang dah memang ready dalam the frame. Lepas tu boleh pakai screwdriver atau drill untuk cepatkan this process. Boleh drill skru paling kiri dan skru paling kanan untuk securekan this part of the hinge onto the frame. Repeat untuk atas atau bawah. Kalau pintu yang ketinggian kurang dari 80 cm, dia akan pakai 2 hinges untuk setiap pintu. Tapi untuk pintu yang lagi tinggi dari 80 cm, dia akan pakai 3 atau 4 hinges. Lagi tinggi pintu tu, lagi banyak hinges dia pakai. Dah pasang semua parts of the hinges on each respective component, kita dah boleh pasang pintu kitchen cabinet onto the Metod frames dah. Basically, the hinge yang dekat pintu tu akan slide onto the part yang kita dah pasang dalam the frames. Dia akan slot in agak senang, tapi yang part nak kena push alik belakang tu kadang-kadang susah sikit. Pintu yang kurang dari 80 cm biasa senang je nak install, tapi yang tinggi susah sikit and maybe kena ada 2 orang. Once dah dengar dia klik, the door dah secure. Repeat untuk semua hinges. And that's all there is to it. Please like and subscribe if this video was helpful. Thanks for watching everyone. Till next time.